kau bayangkan kalau dia tukar kan? Cerita dikasih dia. Ini dia orang tukar kan? Marksman orang kan salah apa yang? Satu, dua, tiga. Tadaaa! Jaga! Kira hero yang boleh fight dulu. Rasa Justin tu kita tak lagi. Kita boleh try untuk gas. Contoh, Momo, Semir, dengan aku, dengan Yum dah sedap lah. Kita biar je cik seorang-seorang dulu kat bawah ataupun the farm dulu. Aku rasa boleh sebab scene tu pun tadi tak jadi. Aku tahu, tapi kurang ke depan sebab semua orang nampak jatuh ke depan sangat. Like, kau terima damage, kau mati, teammate semua tak ada apa-apa dah. Sebab damage utama kau kat kau je. Diam kapi sampai kapi tak mati. Against good macro team ya. So just say for only us. You know ah, not just in front ah. Behind ah. I think we did our best. Just don't make the same mistake again. And then leave no regrets. Although like, whatever done is done. Look forward. Don't keep thinking about we lost. And yeah. And then keep practice and work hard for next year. Bye. Bye. Ada apa nak cakap kepada fans? Welcome to Low Brand. Fans. Viva Araki. Fans untuk fans. Deja Vu M1. Geek Fam. Viva Langga. Tiba. Viva Langga. Oi. Kau kenapa gila?